yang muda ni. Terus sekali untuk nak isi air tu dekat sini. Kita kena buka ni untuk isi air. Nanti boleh nampak maksimum sampai sini. Okey. Okay. Untuk filter dia macam tadi dia dekat sini. Okey. Mm-hmm. Untuk yang model ni dia dekat belakang. Okey. Contoh dah guna 6 bulan, bawa pergi sinki ataupun pergi toilet, pastikan dalam keadaan yang sejuk. Kalau panas-panas buka dia macam radiator kereta tu. Boleh melecur tangan. So kena wire ni kena jauhkan. So kena buka sini ada lock. Pusing kan tu. Keluar air semua akan keluar kat sini. Okay. Ini filter kita nak kena cuci. Okay. Alright. Filter ni nak kena pakai cuci pakai element atau air cuka sahaja. Celupkan, biarkan dalam 5 minit. Lepas tu bilas dengan air biasa. Lepas tu boleh masukkan semula. Lockkan dia. Tutup. Then boleh sambung air. Top up air baru. Set dengan semula dekat sini, dah boleh sambung air lah. Itu saja. Okey. Cuci dia samalah 6 bulan juga lah. Yes, 6 bulan sekali. Okey. Nanti ada lampu color orange. Okey, lampu ni kena bagi dia stay dulu dalam 2 minit, mm-hmm. baru boleh tekan steamer bawah. Okey. Okey. Alright. Sekejap pun dia dah panas. So cuma kena bagi charge dulu dalam 2 minit. Okey, baru kita boleh tekan steamer bawah ni. Okey, kalau kita on the spot terus tekan nanti dia tak keluar steamer. Okey. Okay. Yang ni untuk spray air depan. Okey. Alright, itu saja. Okey.